Ini pula jenazah penyanyi terkenal era 1970-an, Datuk Dahlan Zainuddin, selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Bukit Kiara, Kuala Lumpur, kira-kira jam 2.30 petang tadi. Terdahulu, solat jenazah dilakukan di Masjid Saidina Abu Bakar As-Siddiq, Bangsar, sejurus solat Zuhur. Lebih 100 orang termasuk karyawan seni dan rakan seperjuangan serta sanak saudara hadir mengiringi jenazah ke Tanah Perkuburan. Antaranya sastrawan negara Datuk Sri A. Samad Said, pengarah AA Syed Berhad, Datuk Aziz Bakar, penerbit filem Datuk Yusof Haslam dan pengerusi Yayasan Kebajikan Artis Tanah Air Datuk DJ Dave. Menurut isteri Datin Efarizan, Allahyarham tiba-tiba rebah dan tidak sedarkan diri kerana diserang angin ahmar buat kali kedua pada Sabtu lalu sebelum dikejarkan ke Hospital Selayang. Strok yang kali kedua ni dia kena hari Sabtu. Makna 4 hari lepas. Hari Sabtu dia kena terus yang kena yang teruk lah. Yang tak boleh bangun, tak boleh bercakap, tak boleh buka mata. 2016 eh. Ya. Masa tu dia kena yang bahagian kiri, so tak serius sangat. Memang dia tak boleh jalan dalam masa 2 bulan. Lepas tu kita buat terapi, kita buat apa, doktor jaga dia. Dia dah mula boleh berdikari selama 3 tahun. Dia dah mula boleh makan sendiri, pakai baju. Lepas tu dia dah boleh buat air. Itulah tiba-tiba 3-4 hari tu dia kena yang teruk ni lah, yang sebelah kanan. Allahyarham Datuk Dahlan Zainuddin juga dijadualkan membuat persembahan Hari Raya pada 26 Jun nanti. Terkilan jugalah kita pasal apa masa yang dia koma tu kan. He supposed to do a show iftar. So saja menyumbangkan kan. So tak kesampaian lah. Yayasan Kebajikan Artis telah beri bantuan pada keluarga arwah dan dapatkan sebuah rumah baru-baru ini daripada kerajaan, di mana kami fikir mereka ini dalam keadaan selesa. Dan insyaAllah masa ke masa kami akan menjenguk dan tengok macam mana keadaan mereka dan akan bantu di mana kami boleh. Selepas 4 hari koma, Allahyarham Datuk Dahlan, 78 tahun, meninggal dunia di Hospital Selayang pada jam 9.48 malam semalam. Beliau pernah popular dengan lagu Kisah Seorang Biduan, juga pernah memintangi filem dengan judul yang sama bersama Gaya Zakri, Jeffrey Dean dan Dian P. Ramli pada tahun 1979. Allahyarham pernah bertugas di Jabatan Pemasaran dan Pengiklanan, The New Straits Times Press Berhad pada tahun 1977. Bantu di mana kami boleh. Dalam pada itu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah, Allahyarham Datuk Dahlan memberi contoh yang baik kepada masyarakat sepanjang hidupnya. Dan sikap itu harus dicontohi terutama penggiat seni lain. Dan saya memang minat lagu dia dan dia seorang yang baik. Bagi saya satu kehilangan besar. Dia seorang yang terkenal, satu biduan yang banyak memberi atau memberi contoh yang baiklah kepada masyarakat. Dan saya harap ramai lagi lah dapat mencontohi dia untuk menaikkan nama artis tempatan. Baginda bertitah selepas mencemar duli menziarah jenazah biduan negara itu di Masjid Saidina Abu Bakar Siddiq Bangsar Ibu Negara pada jam 9.30 pagi tadi. Yang di-Pertuan Agong juga mengerjakan solat sunat jenazah yang diimamkan oleh Ustaz Muhammad Faizul Muhammad Razali. Baginda yang sudah lama mengenali Allahyarham sejak zaman muda lagi dan menyukai lagu Kisah Seorang Biduan menyifatkan beliau juga seorang yang sentiasa rendah diri. Pemergian Datuk Dahlan dianggap satu kehilangan besar kepada industri muzik tanah air.